dengan perjumpaan dengan ketua-ketua masyarakat, NGO, imam, untuk pengulung. Pertujuan pertama sekali untuk memaklumkan kejayaan polis, kelemahan polis, kekuatan polis, kekurangan polis. Jadi pada pagi ini saya telah membentangkan taklimat keselamatan. Saya telah menjelaskan kepada masyarakat dasar kerajaan, iaitu Government Transformation Program yang diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, Yang Amat Berhormat Dr. Sri Najib. Saya telah menceritakan dengan NKRA. Saya telah menjelaskan pelaburan kerajaan sebanyak 2 bilion security investment in government infrastructure untuk Polis Johor melaksanakan tugas merangkumi prasarana-prasarana CCTV, belik-belik baru, motosikal yang terkini, unit ronda bermotosikal. Saya juga telah menjelaskan strategi-strategi yang dilaksanakan oleh Polis Johor untuk mencapai visi dan misi pasukan. Dan akhirnya saya telah mengumumkan output dia, outcome dia, apa hasilnya. Jadi yang pertama sekali, polis berjaya menurunkan kadar jenayah 5 tahun berturut-turut. Kita berjaya mencapai KPI yang ditetapkan. Kita berjaya untuk tahun 2012 menurunkan kadar jenayah naik minus 9.2%. Kita juga telah mencapai sasaran yang ditetapkan untuk street crime, jenayah jalanan dan daerah muar terbaik untuk satu Malaysia, negeri yang daerah yang terbaik untuk satu negara daripada segi pendakwaan. Dan yang terpenting juga, ini yang saya panggil 3E, explain dengan effective engagement dengan public. Kerana ini bertujuan memenangi hati rakyat dan menjelaskan pada, it's important for them to know what the police is doing and it's important for them to know they must be with the police. Jadi selepas ini di peringkat-peringkat daerah juga akan laksanakan. Dan tuan-tuan pun sendiri dengar tadi, kita terbuka banyak aduan-aduan yang dibangkitkan tentang kelemahan-kelemahan polis, pengadu tidak dimaklumkan, hujutan mesin-mesin judi, marupit dan sebagainya. Jadi kita menerima secara terbuka pandangan-pandangan mereka kerana polis belongs to the people. Polis ni hak rakyat, kepunyaan rakyat. Jadi inilah hasrat kita supaya kita maju ke depan, maju ke depan. Dan dengan penjelasan-penjelasan ini, kita berharap akan mendorong masyarakat memberi, meningkatkan kerjasama dengan polis, menyalurkan maklumat, tidak memberi ruang dan peluang kepada penjenayah melakukan jenayah. Ini semua hasilnya dapat menguruskan, dapat membetulkan persepsi, mewujudkan negeri yang aman, damai dan selamat dan menjayakan projek Iskandar Malaysia. Okay? Any question? An effective engagement with the stakeholders, with the public, with the NGOs, with the imam, with the ketua masyarakat. There are about 250 invitees today. And all walks of life. Actually, ada 500 permohonan. Tapi disebabkan capacity tu, so, dia banyak lagi yang nak hadir lagi. So, this is all idea. The police must be open. The more police must be open, the public must be told the achievement, the failure, the strength and the weaknesses of the police. And the police must be, the public must be free to criticize. The public have got the right to tell the police, this is what we have not done. This you must do. This you can do. This you should do. We are in a new era now. So the police belong to the public. So itulah yang kita buat hari ini. Okay? Well, my advice is, you know, respect the law, obey the law, don't violate the law, and the police are here to enforce the law. Let us live harmoniously in the spirit of one Malaysia, you know, and the country will prosper if all parties respect the law, act in accordance with the law. Okay?